KPM Aduhai malang pak kadok Ayamnya menang kampung tergadai Ada nasi dicurahkan Awak pulang ke buluran Hai mudik menongkah surut Hilir menungkah pasang ada isteri dibunuh nyaris mati oleh tak makan masa belayar kematian angin sauh di labu bayu berpuput ada rumah bertandang duduk aduhai malang pak kadok. aduhai malang pak kadok. Aduhai malang pak aku. Assalamualaikum semua. Anda sedang menonton Teras Didik TV KPM bersama saya pengacara anda Nisaki. Baiklah, apa yang kita lihat sebentar tadi merupakan satu persembahan seloka yang mana ada kena mengenanya dengan topik kita pada hari ini. Tapi sebelum itu, saya nak ingatkan seperti biasa agar kekal menjaga SOP di mana sahaja anda berada dengan memakai pelitup muka di tempat awam, menjaga penjarakan fizikal sekurang-kurangnya satu meter atau lebih kerap cuci tangan menggunakan air dan sabun dan lazimkan penggunaan aja pembasmi kuman untuk sanitasi tangan anda. Baiklah, semua jom kita sama-sama berkenalan dengan guru yang akan uh, bersama-sama dengan kita pada hari ini mengenai subjek uh, kesusahan Melayu ke Melayu komunikatif. Ha nah, nampak tak Nisa ni baru lepas sarapan tadi ada dah tersasul-sasul. Jadi jom kita sama-sama tonton profil ini. semua, jom kita sama-sama persilakan Cikgu Syamsuriyati Hasan dari SMK Sri Kian Bang Kelantan. Apa khabar Cikgu? Baik, Alhamdulillah Nisa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sihat, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat walaupun. Alhamdulillah, pagi-pagi kan kita dah tengok Cikgu berseloka. Ya, betul Nisa. Ah, saya sangat tertarik sebab dah lama kita tak dengar yeah. seloka. Tetapi sebelum itu, saya nak ingatkan kepada anda semua. Apabila kita perlu membuka pelitup muka kita, pastikan kita dalam jarak yang selamat satu meter atau lebih. Dan Cikgu, saya nak jemput Cikgu untuk sanitasi dahulu tangan. Okey, boleh Nisa. Kita, ya. Okey. Okey, okay. baiklah. Okay, kemudian saya pula cek. Ya? Okey. Okay. Kita sanitasi tangan kita sebelum kita mulakan apa-apa aktiviti. Kalau kita dah pegang barang-barang tu kan. Ha, inilah dia uh, norma baru yang perlu kita betul amalkan. Isap, betul isap, dan apabila iya. perlu membuka pelitup muka anda, silakan check. Okay. Jangan lupa untuk simpan pelituk muka di dalam bekas ataupun tempat yang selamat dan bersih contohnya di dalam saku poket plastik atau saya ada bekas plastik macam ni cikgu. Okey. Ah, nampak tak dengan stiker budak-budak lagi semua pun ada. Yang penting tidak buang merata-rata sekiranya pelituk muka anda telah kotor dan perlu ditukar kepada yang baharu hari ini. Sekali lagi subjek kita adalah kesusasteraan Melayu komunikatif. Topik kita adalah seloka boros dan jimat. Ada kena mengena dengan apa yang cikgu dah selokakan tadi? tapi sebelum tu kan cikgu saya nak jemput kawan-kawan kita untuk duduk sama-sama bersama-sama dengan kita pada hari ini. Jom, kawan-kawan dari SMK Datuk Mahmud Padu Kerajaan. Assalamualaikum. Hai. Apa khabar semua? Okey, okey. Okey, nampak semuanya. Ya, selamat pagi semua. Alhamdulillah, terima kasih kerana bersama-sama dengan kami di Didik TV untuk subjek kita pada hari ini. Jadi, kita nak perkenalan dahululah dengan mereka, Cikgu. Okey, Jom, saya nak silakan Farhanis untuk perkenalkan diri anda. Silakan. Saya, nama saya, nama saya Nafahani. Saya, saya mungkin Datuk Lampun. Ya, terima kasih Farhanis. Kemudian kita ada Farah Hanim. Silakan Farah Hanim. Nama saya Wanda Farhani Beth Zainudin. Saya dari SMK Datuk Mahmud Padukan Raja 1. Selamat pagi cikgu. Selamat pagi. Kemudian kita nak persilakan Syafia silakan. Ya, selamat pagi. Ada terputus-putus sedikit <tuh> tadi ya. Mungkin apa gangguan talian kata <tuh> kan. Baiklah. Selanjutnya kita persilakan Araklis Silakan perkenalkan diri anda. Miss Awanda binti Ridwan dari SMK Datuk Mahmud Pondok Raja 1. Selamat pagi cikgu. Selamat pagi, terima kasih. Kemudian kita persilakan Ain, silakan Ain. Nama saya Nur Nadia binti Muhammad dari SMK Datuk Mahmud Pondok Raja 1. Selamat pagi cikgu. Selamat pagi. Terima kasih. Dan seterusnya Wan Nur Fatin, silakan. Nama saya Wan Fatin Syaira binti Wanis dari SMK Datuk Mahmud Pondok Raja 1. Selamat pagi. Selamat pagi. Baiklah itu dia rakan-rakan kita dari SMK Datuk Mahmud Paduka Raja 1 yang akan turut sama dengan kita yang di rumah pun jangan lupa sediakan pen, pensel, kertas dan apa juga peralatan yang anda perlukan untuk uh, topik kita pada hari ini iaitu seloka boros dan jimat di bawah subjek kesusasteraan Melayu komunikatif. Tapi sebelum tu kan cikgu kan kita yeah. ada video khas yang kita nak kongsikan uh, dengan semua yang menonton Teras di Didik TV KPM jom sama-sama kita saksikan. SMK kerana sahaja ini syarat dengan unsur pengajaran yang boleh saja dekat iktibar. Malahan bukan itu sahaja. Sahaja ini juga terdapat nilai-nilai murni yang dapat saya jadikan panduan. Kerana itulah saya memiliki subjek KMK. Saya berminat dengan subjek KMK ini kerana hasil karyawan ada pengarah yang amat kreatif meskipun berasal dari bidang yang berbeza. Tersalah juga berperanan besar dan cukup relevan dalam perkembangan pembangunan dan kehidupan masyarakat sini apa yang diberikan oleh subjek KMK ini sendiri ibarat lautan luas yang terbatang. So, mata memandang. Oleh itu, karyawan ini perlulah disokong agar dapat membentuk masyarakat yang berpengetahuan luas. Saya berminat dengan subjek KMK kerana ia mudah untuk skor di dalam perperiksaan. Setiap karya yang dikeluarkan oleh sastrawan juga mempunyai banyak pengajaran dan nilai-nilai murni yang dapat kita contohi dalam kehidupan. Ya, itu dia sedikit perkongsian kawan-kawan kita berkenaan dengan nilai-nilai murni dalam kesusastra kesusastraan Melayu, Melayu komunikatif. komunikatif. Ya. Ha berbelit-belit dah lidah <laughs> saya. Betul. Cikgu mungkin boleh cikgu kongsikan serba sedikit apa yang kita nak belajar pada hari ini cikgu. Okey, um terlebih dahulu terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam. untuk semua anak-anak pelajar oke okay, pada pagi ini perkongsian cikgu Syam adalah tentang satu genre puisi Melayu tradisional hmm. uh, jadi fokus perbincangan cikgu Syam pada pagi ini Nisa adalah tentang seloka boros dan jimat hmm. dan sebentar tadi cikgu Syam ada menunjukkan macam mana kita melagukan lagu uh, seloka dengan uh, nada dan intonasi yang betul. Ya, seperti yang saya sebutkan tadi kan seloka ni dah lama kita tak dengarkan. Mungkin golongan muda ramai yang tidak tahu bagaimana nak mendendangkan ataupun melagukan seloka. Kita betul. akan teruskan pembelajaran kita tetapi selepas ini kita berhenti rehat seketika. Jangan ke mana-mana kembali menonton Teras di Didik TV KPM. KPM Didek TV KPM kembali menonton teras di Didik TV KPM bersama saya Nisa. Kita ada Cikgu Syam dari SMK Sri Kiam Bang Kelantan dan juga rakan-rakan saya dari SMK Datuk Mahmud Paduka Raja 1 Cikgu. Baiklah Cikgu, saya rasa kawan-kawan kita semua tak sabar untuk memulakan mata pelajaran kita. Kawan-kawan saya di Google Meet, adakah anda ada bersedia? Kalau dah bersedia, bagi Kak Nisa double thumbs up. Ya, nampaknya okey semua dah bersedia. Jom cikgu kita teruskan. Okey, terima kasih Nisa. Okey, dan juga anak-anak pelajar, pada pagi ini, cikgu Syam akan membuat satu perkongsian bersama dengan anak-anak pelajar iaitu untuk subjek Kesusasteraan Melayu Komunikatif 2216/1 dan buku teks kita pada pagi ini ialah buku teks Nilai Insan. Mm -hmm. Jadi pada sesi pengenalan tadi, cikgu Syam ada Uh, melagukan lagu seloka iaitu seloka Pak Kaduk. Hmm. Okey, uh, jadi tujuan seloka ini di dilagukan ialah supaya anak-anak pelajar boleh membezakan hmm. antara lagu-lagu uh, uh, puisi, contohnya macam seloka yang Cikgu Syam baca sebentar tadi uh, sebab setiap genre puisi uh, Melayu tradisional bacaannya adalah bacaan yang berbeza-beza, Nisa. Hmm, betul. Okey. Uh, seterusnya Cikgu Syam uh, akan fokus kepada tajuk kita pada pagi ini ialah uh, elemen sastra dalam puisi Melayu tradisional mm -hmm. iaitu dalam seloka Boros dan Jimat. Okay. Uh, di paparan slide kita melihat uh, senarai kandungan dan juga standard pembelajaran di sini. Jadi Cikgu Syam akan menerangkan terlebih dahulu kepada anak-anak pelajar iaitu standard kandungan di mana 1.2 uh, mengenali dan juga memahami elemen elemen sastra. Okay. Uh, kemudian standard pembelajaran iaitu 1.2.1 okay, iaitu Uh, mengenali dan memahami puisi tradisional seperti yang cikgu Syam uh, bagi tahu sebentar tadi uh, pantun syair gorindam dan seloka ianya tergolong di dalam genre puisi Melayu tradisional nisa ya. okey uh, tapi fokus perbincangan cikgu Syam pada pagi ini adalah tentang seloka okey uh, kemudian uh, standard pembelajaran uh, satu yang di mana kita akan mengkaji bentuk dia Okay. mengkaji bentuk seloka yang kedua ialah membaca, memahami dan juga menerangkan maksud seloka yang kita bincangkan. Yang ketiga ialah kita menganalisis gaya bahasa dalam seloka boros dan jimat dan yang keempat ialah di mana kita akan membincangkan beberapa nilai murni yang terdapat dalam seloka tersebut. Okey. Jadi fokus perbincangan tajuk kita pada pagi ini ialah untuk pengetahuan anak-anak pelajar. Okay, di mana yang pertama sekali kita akan membuat kajian. Okay, kita akan mengkaji bentuk puisi. Okay, mengkaji bentuk puisi di sini Cik Syam ada menyen menyenaraikan enam formula. Dan setiap sekolah dia mempunyai formula yang berbeza-beza. Okay, uh, setiap sekolah mempunyai uh, formula ataupun cara ataupun pendekatan ataupun metodologi yang berbeza-beza ni sa. Ya. Okay, supaya anak-anak pelajar ni boleh memilih. Okay, kaedah uh, yang paling mudah untuk mereka menjawab setiap soalan, khususnya mengkaji bentuk puisi. Baik. Okay, uh, apabila pelajar memahami uh, formula ataupun cara mengkaji bentuk puisi Okey, apabila mengkaji bentuk puisi sama ada dalam puisi tradisional ataupun puisi Melayu moden, okey, benda ni tidak akan jadi masalah untuk anak-anak pelajar menjawab soalan. Okey. Jadi merujuk di sini, Cikgu Syam ada menyenaraikan enam. Okey, enam. Yang mana Cikgu Syam buat yang pertama sekali ialah R. Okey, R. Okey. R ini iyanya merujuk kepada apa ni? Kalau Cikgu tanya pelajar Cikgu yang ada di depan ini, siapa tahu? Ah, ha, siapa tahu R itu untuk apa? Siapa tahu R tu apa? Siapa nak kongsikan dengan Nisa? Sebab Nisa tak tahu. Ha, silakan. Ya, ya, silakan. Siapa nama Fatin ya? Ha, silakan. Okey, silakan Fatin. R un R untuk rangkap. Ya, betul. Rangkap. R ialah untuk rangkap. Formula yang hmm. pertama untuk mengkaji bentuk puisi ialah R. Okey, anak-anak pelajar ingat R ialah untuk rangkap. Macam hmm. mana rangkap puisi itu? Okay, kemudian kita akan mengkaji puisi uh, seloka boros dan jimat uh, seketika nanti. Mm -hmm. Cikgu Syam menerangkan terlebih dahulu, ini formula dia. Mm -hmm. Ini kaedah dia, ini pendekatan dia. Okay, Kemudian yang kedua ialah JB. JB. Nah, JB. Apa itu JB? Okey, Ain boleh? Ain tahu apa itu JB? Apa dia jumlah JB? Jumlah baris itu. Ya, betul. Jumlah, jumlah baris. baris. Ya, jumlah baris. JB nah merujuk pada jumlah baris. Sebab dalam puisi ini dia mempunyai jumlah baris yang berbeza. Beza. Beza. Okay. Yang berbeza-beza. Okey. Kemudian cikgu teruskan yang ketiga ialah JPP. JPP ini ialah dia merujuk kepada apa dia? Ain. Sekali lagi. JPP. Ya, JPP. Apa itu singkatan untuk JPP? Jumlah patah perkataan. Jumlah ya, betul. Patah perkataan. Jumlah patah perkataan. Okey. Sama juga yang cikgu Syam beritahu jumlah patah perkataan dalam setiap puisi yang kita kaji dianya tidak sama. Kenapa hmm. dia tidak sama? Sebab mesti ada jumlah patah perkataan yang paling pendek dan juga mesti ada jumlah patah perkataan yang paling panjang. panjang. Jelas anak-anak pelajar. Okey. Kemudian yang keempat ialah JSK. JSK. Apa itu JSK Farah? Hmm jumlah suku kata. Ya, jumlah, jumlah suku, suku kata, okay. kata. Tahniah Farah. Okey, jumlah suku kata pun sama juga. Okey, dalam setiap puisi dia mempunyai jumlah suku kata yang berbeza-beza. Okey, macam mana kita nak mencari jumlah suku kata seketika nanti cikgu Syam akan perjelaskan. Okey. Kemudian yang kelima ialah RA. Apa itu RA? RA. Ah, apa itu RA? Saya Mungkin agungsikan. boleh terangkan? Apa itu RA? Silakan, okay. Raklis. RA rima akhir. Ya, betul rima akhir. Anak-anak tahu tak apa maksud rima akhir? Boleh tak bagi tahu definisi dia. Apa dia rima akhir? Siapa tahu? Si rima akhir ni bukan yang bunyi hujung dia kalau a a a. Ya, betul. I, I, I. Betul. Hmm. Betul lah. okay rima akhir ialah bunyi pada hujung baris. Puisi hmm. bunyi akhir dia, okey. Kemudian yang terakhir sekali ialah kes, kes. Apa itu kes? Kes ini ialah untuk kesimpulan. Kesimpulan. Ya, kesimpulan sebab dalam puisi ini dia mesti ada yang berbentuk bebas dan dia mesti ada puisi yang berbentuk dari terika. Hmm. Okey, ini formula dia. Ini cara, ini kaedah, ini pendekatan macam mana kita nak mengaplikasikan formula ini dalam seloka yang kita kaji pada pagi ini. Baik. Okey. Okay. Okey, okay. ada persoalan tak anak-anak di hadapan Cikgu Syam nak kemukakan soalan sebelum Cikgu Syam berpindah kepada slide yang seterusnya? Ada soalan? Ada yang nak bertanya? Kau ada yang macam tak faham lagi ke, tak jelas ke atau ada yang nak bertanya ada? Tak ada okey semua okey. Wah, bagus mereka ni Cikgu semuanya faham. ya, okay, alhamdulillah. Uh. Okey. Jadi cikgu buat penegasan sekali mm -hmm. lagi untuk menjawab bentuk puisi sama ada puisi Melayu moden ataupun puisi Melayu tradisional apabila ingin mengkaji bentuk puisi RJB, JPP, JSK, RA okay. dan juga kesimpulan. Okey. Okay. Setelah kita berbincang ini formulanya maka okey kita nak kaji dalam seloka boros dan jimat. Mhm. Mm sebab tadi kita dah tahu dah macam mana kita nak jawab soalan. Betul. Okey. Jadi kalau kita lihat di sini, seloka boros dan jimat dari segi art dia. Dari segi rangkap dia. Okey, rangkap dia macam mana? Okey. Okey. Kita nak tengok dari segi rangkap dia. Okey. Jadi kalau kita tengok dari segi rangkap dia di sini, maaf ya. Okey, dari segi rangkap dia. Okey, kalau kita buat pengiraan di sini, berapa rangkap dia ada? Itu. Eh, eh. Berapa ada berapa kawan-kawan? Farah ada berapa rangkap di sini? Seloko Boros dan Jimat. Ada berapa rangkap? Ha. Ada? Lima. Lima. Ada ni. Ha. Rakyat lima. jawab lima. Ha. Ya. Ini rangkap yang pertama. Pertama. Ha. Dan di sinilah. Okey. Rangkap, sorry. Okey. Ini rangkap yang pertama. Rangkap yang kedua. kedua. Ha. Rangkap yang ketiga. Okey. Yang keempat dan juga rangkap yang, yang ke kelima. lima. Jadi kita dah tahu dah jawapan dia, Aha. okay? Selok boros dan jimat ditulis dalam bentuk rangkap, Iaitu mempunyai lima lima rangkap. lima rangkap. Itu nak jawab soalan untuk rangkap formula untuk r tadi, okay? Sebab itu dah dalam konstruk KMK, pelajar perlu menganalisis, pelajar perlu mengkaji, okay? Jadi kita analisis, kita bedah karya macam mana untuk mengkaji bentuk puisi. Okay. Itu dari segi binaan rangkap dia. Kemudian dari segi baris. Jumlah baris. Jumlah ha. baris tadi yang kita bincang, dia sama tidak sama? Tak sama, Cikgu. Tak sama, kan? Tak sama. Ya, betul. Tak sama. Okey. Kalau rangkap satu, dia ada berapa baris? Empat, Cikgu. Betul. Betul. <laughs> rangkap satu ada B? Empat. Empat. Ha. Okey. Kalau rangkap yang kedua? Ada dua. Ada ha -ha. dua. Okey, anak-anak murid cikgu di mana sekarang ha. ni? Rangkap tiga ada berapa? Rangkap tiga ada berapa kawan-kawan? Rangkap tiga ada berapa baris? Ha. Buka mikrofonnya, buka mikrofonnya. Kita nak dengar suara semua. Dua. Dua. Okey, okay. okay. rangkap tiga ada dua kan? Okey, rangkap yang keempat. Rangkap keempat ada berapa baris? Ha. Ada empat. Rangkap yang kelima? Ha. Ada ha. empat. Maka kita dah tahu dah. Okey, ha. jumlah baris loka ni yang paling pendek adalah dua, dua hingga baris. Empat. empat. Yang dua. paling pendek dua hingga empat. Okay, okey. Seterusnya kita nak tengok kita nak aplikasikan formula kita yang ketiga, Iaitu jumlah patah, patah per perkataan. Kataan. Kita kena cari dalam keseluruhan lima rangkap tadi jumlah patah perkataan yang paling pendek mm -hmm. dan kita kena cari jumlah patah perkataan yang paling panjang. panjang. Okay, kalau kita lihat di sini. Yang paling pendek. Berapa patah perkataan dia? Berapa? Dua. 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 Okey. Baris mana, rangkap mana? Rangkap satu, rangkap baris dua. Rangkap satu, baris dua. Rangkap yang pertama di baris yang kedua. Iaitu emas bertimbun. Emas dikira satu patah bertimbun satu patah. Okey. Paling panjang? Paling panjang. Ah, ha, paling panjang berapa patah? Rangkap terakhir bukan cikgu eh? Yakah? Ya ke? Betul ke rangkap yang terakhir? Ah. Ha. Hmm. Ya, betul, betul kawan Berapa, berapa yang paling panjang dalam sloka ni? Tujuh. Eh, bukan tujuh. Ah? Ha? Enam ada. Enam. Ada berapa? Ada patah perkataan? 1 2 3 4 5 6 7 Oh, 2 yeah. hingga tu? 7. Ah, 2 hingga 7. Ha, Jumlah patah perkataan dia. Okey. okay. Yang keempat, apa tadi formula yang keempat? Cuba bagi tahu cikgu. Farah, apa formula yang keempat? jumlah suku kata yeah, jumlah, jumlah suku kata sama juga dengan jumlah patah perkataan kena ambil yang paling pendek dan kena ambil yang paling panjang, panjang. okey berapa pendek di sini berapa kawan-kawan ha Lima. contohnya mana contoh mana lima? macam mana nak cari jumlah Baik. suku kata ah uh, kira Rasa sama dengan ayat emas bertimbun tu cikgu. Emas bertimbun lima ya, suku ber kata. Lima suku kata. Uh -huh. Emas bertimbun. Okey. Emas dua suku kata bertimbun tiga suku tiga kata. Jadi so, bila suku kita kata. campur di situ dia akan jadi lima, uh, lima suku kata. Okey. Okay. Dan kena pula cari jumlah suku kata yang paling panjang. Yang... Berapa yang paling panjang agak-agak di sini? 15. Betul ke ni kawan-kawan? Ha. Betul tak? Berapa? Kira dengan Nisa, kira dengan Nisa. Nisa cakap 15. Betul ke 15? 5 hingga ha. 15. Betul Nisa. lah masa 15. mewah ramai kan kita pas uh, sudah dua suku kata, papa dua suku kata, Keseorangan. Jadi 5. kita campur semua tu, maka keluarlah jumlah suku kata dalam seloka boros dan jimat ialah sebanyak 5 hingga Lima 15. 15. Okey. Okey jelas anak-anak murid Cikgu Syah. Semuanya mesti mengikuti dengan baik ya. Okey. Okey mm -hmm. kemudian formula yang ke 5. Apa dia yang kelima tadi? Yang kelima tadi RA. RA tadi apa ya kawan-kawan? Ah RA iaitu rima. Rima, rima, ah. Ah. rima akhir. Rima akhir. Kak Nisa tadi ada bagi tahu maksud rima akhir ialah bunyi pada hujung baris we see. Okey, mm -hmm. jadi yeah. kalau kita lihat di sini A rima akhir dia kan? Uh -huh. Okey, A N N G G. G. A ni akan jadi macam mana? Uh. A. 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 Apa rima akhir dia? B. A kan? A N B B, B. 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 G C. C sini? C, C. A. C A. kan? A. So rima akhir B. pada rangkap B. yang pertama ialah A B C C. Okey, boleh jelas? Rangkap yang kedua bunyi macam mana rima akhir dia? A A. Dia berakhir dengan I I. So dia akan jadi A A. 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 A, A. A, A. Okey, okay, bagus. Rangkap yang ketiga bunyi macam mana? A A B. Bisa mencuba. Okey, rangkap mencuba. yang ketiga bunyi macam mana? A B. A B ya. Okey, okay, kemudian rangkap yang keempat bunyi macam mana? a b e b b a b, b. a b b, b, b. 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 okey betul dan rangkap yang terakhir rim akhirnya berbunyi a, a b, b c c d d a. maka kita dah dapat rima akhir dia hmm. anak-anak okey maka kesimpulan untuk formula yang terakhir puisi ataupun sloka di atas ditulis dalam bentuk bebas, bebas. keterikat Bebas atau terikat, kawan-kawan? Ah, bebas atau terikat? Bebas. Berbentuk be bebas? Bebas. bebas. Kenapa bebas? Bebas. Kena bagi bukti kenapa bebas? Be Kena nyatakan bukti kenapa seloka ini bebas? Be kerana rima akhir berbeza. Sebab rima akhir berbeza. Rima akhir. Rima akhir. Ah, ah semua dah menjawab Okey. kerana mempunyai rima akhir yang berbeza. Contohnya kita ambil lah dalam mana-mana rangkap yang kita suka. Sama ada rangkap yang terakhir ke, rangkap yang keempat ke. Okay, sebagai... Bukti Ataupun kita nak ambil jumlah patah perkataan, jumlah suku kata pun tidak mengapa. Mm -hmm. Okey, Jadi di sini Cikgu Syam ada memberikan satu uh, sampel jawapan yang lengkap untuk soalan mm -hmm. uh, bentuk puisi. puisi. Uh, sama Jadi... lah yang kita bincang tadi. Okay. Sama kan? Uh, sama. Bentuk rangkap iaitu lima. Lima, lima rangkap. Uh. Kemudian jumlah baris Tidak tidak sama. sama kemudian nyatakan berapa yang tidak sama tadi iaitu 2 hingga 4 kemudian berikan bukti dia contoh berikan ini cara contoh menjawab dia. sekiranya yeah. ada soalan bertanya uh, mengenai dengan bentuk puisi diharapkan di rumah tu pun sama-sama mengikuti dan sama-sama turut menjawab apa yang kita telah bincangkan kita akan sambung perbincangan kita selepas ini kita berhenti seketika jangan ke mana-mana kembali selepas ini KPM. Didik TV KPM. kembali menonton teras di Didik TV KPM bersama saya Nisa. Kita masih bersama dengan Cikgu Syam Suriati ataupun Cikgu Syam dari SMK yeah, Sri Kiambang Kelantan dan juga kawan-kawan saya dari SMK Datuk Mahmud Paduka Raja Satu. Jadi jom Cikgu kita akan teruskan dengan pembelajaran kita di mana kita berbincang berkenaan dengan seloka, boros, boros. dan jimat di bawah subjek kesusasteraan Melayu Komunikatif. Silakan Cikgu. Okey Cikgu Syam teruskan lagi. Okey uh, Untuk yang keselusnya kita melihat pula ialah mengkaji bentuk puisi untuk uh, yang ketiga ialah jumlah patah perkataan, okey Dalam rangka puisi anak-anak pelajar perlu nyatakan kalau tidak sama kena tulis tidak tidak sama, tidak sama. Hmm. okay? Kemudian perlu nyatakan berapa tidak sama tadi, hmm. okay? Hingga Jadi hingga yang kita sama. analisis yang kita dah kaji kita lihat ada dua hingga tujuh. tujuh. Kemudian anak-anak pelajar perlu nyatakan bukti dia tujuh ni mana. Hmm, okay, contoh contohnya eh. emas satu patah bertimbun satu patah dan dia berada pada rangkap yang pertama di baris yang baris ke kedua. Dua. Jelas jawapan di situ. Okay, hmm. kemudian uh, yang tujuh wang penuh di gedung padat di kantor. Dia berada pada rangkap yang pertama dan di baris yang keempat. Okey begitu juga dengan jumlah suku kata dalam rangka puisi pun kita kena nyatakan sama atau tidak sama. Ha, kalau tidak sama, anak anak pelajar perlu nyatakan tidak, tidak sama. sama. Ini merupakan pernyataan isi yang perlu anak anak pelajar berikan, khususnya mm -hmm. untuk anak anak pelajar menjawab soalan kertas satu bahagian mm -hmm. dua iaitu soalan isi. Okay. okay. Dan kita nyatakan berapa suku kata dia. Okay. Di sini kita buat kajian sebentar tadi ianya ada lima hingga lima lima belas suku kata. Mm -hmm. Kemudian kita nyatakan co contoh contoh. Okey. Seterusnya rima akhir dalam puisi di atas kena nyatakan tidak sama. Ha, tidak sama. Kalau dia tidak sama, tidak sama. Kalau dia sama, anak-anak pelajar perlu nyatakan sama. sama. Jadi contohnya rangkap satu, A, B, C, C. Rangkap dua, A, A. Rangkap tiga, A, B. Rangkap yang keempat, A, B, A, B. Rangkap yang kelima, A, B, C, D. Hmm. Okey. Jadi bila selesai semua ni maka kita buat kesimpulan formula kita yang terakhir ialah kes kan curse. yang cikgu Syam bagi tahu tadi kan kes kan okey kesimpulan kita kena nyatakan sama ada puisi ni bentuknya macam mana mm -hmm. kalau seloka yang kita bincang tadi ia berbentuk be bebas. bebas kenapa bebas perlu nyatakan bukti okey iaitu rima akhirnya berbunyi a b, b c a, b. C. A, c ataupun anak-anak pelajar nak ambil suku kata pun boleh patah hmm. perkataan pun boleh tak kisah Maknanya cikgu dalam kertas pemeriksaan nanti kalau yeah. kita perlu menjawab macam ni untuk mendapatkan markah yeah, yang penuh. betul Nisa. Okey okay. khususnya untuk menjawab soalan bahagian 2. Mm -hmm. okay. kertas 1 bahagian 2. Okay. Untuk mendapat markah yang penuh. Okay? Kalau dalam kajian genre puisi tadi, anak-anak hmm. cuma mengingati enam formula sahaja. Baik. Okay? Setiap guru dia mempunyai formula yang berbeza-beza ni, Betul. Okay? Jadi anak-anak hmm. pelajar boleh mengambil satu pendekatan mana yang agak senang hmm. untuk anda mana menjawab. Mana agak sesuai dengan diri. Betul, kan? betul. Okay. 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 Ada soalan untuk anak-anak mengemukakan pada Cikgu Syah? Ada nak tanya apa-apa? Ada okay. nak tanya? Oh, semua memahami setakat ini. Okey. Okey, okay, jom Cikgu. Okey, kita teruskan Nisa ya. Okey, seterusnya kita nak melihat pula maksud rangkap puisi, mm -hmm. Okey, Maksud rangkap puisi untuk rangkap yang pertama dia kata katakan kau ada, mm -hmm. Okey, Emas bertimbun ataupun beras berguni berkampit berkarung wang penuh di gedung padat di kantong apa maksud dia? Mm -hmm. Ah agak-agak kalau cikgu tak buat kat sini boleh tak bagi bagi maksud nisal? Saya rasa macam ada sesetengah perkataan tu dah boleh memberikan kita maksud gambaran tentang apa gambaran yeah. tentang apa yang dibincangkan. Ya. Yeah. Okey, jadi cikgu teruskan di sini rangkap yang pertama di mana penulis mengatakan jika seseorang itu mempunyai harta yang banyak. Mm -hmm. Apa itu harta yang banyak? Contohnya emas, emas kan? Emas. Uh -huh. Kemudian beras, uang, mm -hmm. okey. Uh, Emas yang bertimbun-timbun, beras yang berguni-guni, berkampit, berkarung, wang yang banyak dalam simpanan, mm -hmm. okay? tetapi, aa, tetapi anak-anak pelajar kena ingat, tetapi jika ditabur habur diborosi, semuanya segera juga akan habis. Mm -hmm. Pergi. Apa maksud rangkap yang kedua? Rangkap yang kedua di mana penulis menjelaskan semua tadi harta akan habis. Harta apa? Iaitu uang, emas. Emas. Beras jika dibelanjakan atau digunakan dengan cara yang boros dan tidak ber berhemah. Ha, ini seloka dia memberikan pengajaran sebenarnya kepada kita, mm -hmm. okay? Kemudian, walaupun beras tak terbilang ulasnya akan timpas juga tak tinggal sebiji. Mm -hmm. Apa maksudnya? Maksudnya di mana walaupun kita ni mempunyai harta yang banyak yang bertimbun-timbun jika kita bersifat boros. Ya. Yeah belanja secara tidak berhemah. Okey, semuanya akan le, lenyap. lenyap, semuanya habis. akan habis. okay? seterusnya pada rangkap yang keempat, begitulah tetap akan akibatnya kesan sekiranya kita ni boros dalam ber, berbelanja. Belanja. Kalau bersifat boros dan habur, jimat cermat sahaja akan ubatnya jika tak mau harta terkubur. Okey, jadi pada rangkap yang keempat menjelaskan kesan ini kesan jika kita mengamalkan sikap boros, boros. dalam berbelanja, okay? Tetap akan habis ni walaupun mempunyai harta yang, ba yang banyak. banyak, harta yang bertimbun-timbun betim punisah betul tak? Betul, okay? Hanya dengan mengamalkan apa? Sikap berjimat, berjimat cermat, cermat sahaja jika kita tidak mahu harta kita ni akan habis. habis ataupun akan terkubur begitu sahaja. Maknanya kalau ada harta yang banyak-banyak tu janganlah fikir nak belanja. Ya, je. betul Nisa. Okey. Ha, okey. Seterusnya pada rangkap yang terakhir bidal Melayu sedia berkata. Ini pesanan orang tua zaman dulu-dulu. Ya. Okey, memberikan pesan kepada kita. Okay. Nak kaya berdikit-dikit, nak ramai bertabur urai, masa mewah ramai, sudah papa keseorangan. Okay. Jadi di sini dia menjelaskan pada rangkap yang kelima, Peribahasa Melayu ada mengatakan jika hendak menjadi kaya, perlu mengamalkan sikap berjimat cermat. cermat. Okey. Dan bidan Melayu juga mengatakan masa mewah ni biasanya kita ramai kawan. kawan. Ramai orang nak mendampingi kita. Ya, Cikgu. betul. Ramai orang nak mendampingi kita. Namun bila kita jatuh miskin, jatuh papa, maka tinggallah kita kese keseorangan. Orangan. Ini secara keseluruhan maksud rangkap demi rangkap yang terdapat dalam seloka boros dan Jima. Okey, ada soalan nak kemukakan kepada Cikgu Syam? Ada lagi kita buka lagi? Ada? Tak ada okay. Kalau tak ada soalan tak apa nanti hujung-hujung nanti kita akan tanya mereka kembali. Ya, Bali. betul Nisa. Ya, Baik. Okey, seterusnya. Hmm. Kita nak buat satu lagi. Analisa. Ah, tajuk kita nak menganalisis ya. sebab dalam konstruk KMK pelajar perlu menganalisis, hmm. pelajar perlu mengkaji. Okey, inilah analisis kita nak menganalisis gaya bahasa dalam seloka boros dan jimat. Jadi di sini cikgu dah siap dah bagi dah di sini gaya bahasa dia. Okey, dah bagi siap-siap pertama sekali dah gaya bahasa asonansi. Okey, yang kedua ialah aliterasi. Aliterasi. Nanti cikgu nak soal ni anak-anak yang ada di hadapan cikgu Syam ni apa asonansi? Apa aliterasi? Yang ketiga ialah gaya bahasa ana anafora. Yang keempat ialah responsi. Yang kelima ialah gaya bahasa Singkof dan yang keenam ialah gaya bahasa kata, kata ganda. ganda. Okey, jadi Cikgu Syam ambil pendekatan di sini kita nak mengkaji, nak menganalisis gaya bahasa dalam seloka. Boros dan jimat. Sebelum itu kalau kita tak faham maksud kita tak mampu nak menulis jawapan untuk gaya bahasa sa Betul? Jadi pada pagi ini di kesempatan ini, kes anak-anak sedang bercuti mengikuti kelas PDPR. Cikgu nak membuat sedikit penyoalan nak panaskan balik. Ya. Yeah. Ya, kan? Okey, Cikgu Syam nak tanya Farah. Okey, Farah, apa maksud asonansi? Silakan pengulangan, Farah. Pengulangan. Pengulangan kata huruf vokal iaitu A E I O U. Ya, hmm, betul. Pengulangan huruf vokal. Huruf vokal. Okey, huruf vokal A, E, I, O dan juga U. U. Okey, okey. Syaratnya macam mana Farah? Mesti diulang sebanyak tiga kali Pilih dalam kami. Satu, bar satu baris. baris. Okey, tiga kali dalam satu baris. Hmm. Okay, ah itu maksudnya ialah gaya bahasa so Assonasi. Jadi kalau kita melihat balik kepada seloka boros dan jimat, okay, Cikgu Syam akan pergi tengok sini. Okay, kita ambil seloka boros dan jimat. Okay. Okey, cuba tengok ni. Ah, katakanlah pada rangkap ini. Ada tak asonansi dia? Ada, Ada tak kawan-kawan? Asonansi. Ha, dekat mana? Ah, ha, baris mana agak-agak? Ha. Mungkin Fatin boleh tunjukkan ha. yang mana? Perulangan bunyi vokal. Rangkap apa ha. tak Okey, rangkap yang pertama. pertama. Baris, baris yang ke? Baris pertama. Baris yang pertama, ha, ha. betul. Ini dia Nisa huruf vokal ha, ha. A. Satu, dua, tiga, empat, lima, ha, enam, enam, tujuh. tujuh. Okay. Ha. Jadi huruf vokal yang pertama sekali ialah gaya bahasa Sonansi tadi. Okey Pelajar Cikgu Syam ada mengambil di sini pada rangkap yang pertama di baris yang pertama. Iaitu katakanlah kau ada iaitu huruf vokal A, A di sini syarat dia nisa mm -hmm. dia mesti lebih daripada tiga. tiga. tak cukup tiga, tak boleh adakah perlu huruf yang sama sahaja uh, tak kisah tak kisah tak kisah oh, asalkan mak... dia melibatkan vokal a e i o oh, dan u. juga u lebih tiga kali ya yeah. okey itu okay. asonansi asonansi huruf vokal okey kita terus ke slide yang seterusnya ialah okey gaya bahasa yang kedua aliterasi aliterasi kalau yang tadi ialah huruf vokal kalau aliterasi, dah automatik dah kita tahu jawapannya betul tak? Ya. Apa dia? Apa dia? Ha. Apa dia, Tuan Ain? Anggap-anggap. Ha. Aliterasi. Perulangan huruf konsonan. Okey. Huruf Okey, perulangan bunyi huruf konsonan. Contoh huruf konsonan boleh bagi tahu tak? Mungkin kawan-kawan ada yang nak tahu huruf konsonan? Ada? Selamat um, huruf vokal selain Pilih. daripada Urugan. huruf Urugan. vokal. Okey, okay, contohnya cikgu ambil lah di sini n, s ke tak kisahlah. okay M ke asalkan K tiga kali atau lebih ni sah. Yeah. Okay. Kemudian yang ketiga ialah kita melihat pula gaya bahasa yang ada dalam sloka boros dan jimat ialah gaya bahasa anafora. Apa dia anafora ni Nisa? Ataupun kawan-kawan yang ada di hadapan Apa dia anafora, Cikgu Syam? Ada nak kongsikan. Ha, kita kongsikan. Apa dia anafora? Dalam lima rangkap uh, seloka yang kita kaji bahasa bahasa tadi. Perulangan di awal baris. Perulangan? Kata di awal? Di awal baris. baris. Okey. Awak tengok pada ya. rangkap yang, mana dia ada gaya bahasa perulangan kata di awal baris. Rangkap? Rangkap Lima, rangkap yang ke Lima. lima. Ah. Ini dia kan? Lima. Ah, nampak lima. tak? Nak, nak. Dan juga di sini, nak juga nak kan? Ah, inilah kita panggil gaya bahasa perulangan kata di awal baris. baris. Okay. Dan bila sebut gaya bahasa perulangan di awal baris, maka gaya bahasanya mesti disebut ataupun ditulis gaya bahasa perulangan Ana, anafora. Anafora. Okey, jelas. Jelas anak-anak yang ada di hadapan Cikgu Sham. Boleh eh? Okey, seterusnya kita tengok lagi gaya bahasa apa? Responsi cikgu. Okey, responsi. Okey, responsi. Kalau yang ini di awal baris. Responsi ni dia duduk kat mana? Syafia kat mana kalau responsi? Ah, Syafia, responsi. Di tengah-tengah baris. Betul. Tengah, tengah baris. Gaya bahasa di tengah-tengah baris. baris. Okey, responsilah gaya bahasa di tengah-tengah baris. Okey, hmm. Cikgu Syam nak test. Okey, nak uji mana gaya bahasa perulangan di tengah-tengah baris. Duduk di rangkap mana ni kalau kita lihat di sini? Okey, nanti Cikgu Syam akan paparkan hmm. seloka boros dan jimat. Mungkin kita okay. boleh minta Farhanim. Rangkap mana? Farhanim, Farhanim. boleh? Farhanim. Rangkap tiga. Ya. Yeah. Rangkap tiga. Rangkap, yang ketiga. Okey, rangkap yang ketiga. Okey, ini R3. Okey. Mana mana uh, kata yang berulang di sini? Tak. Okey, betul. Okey, tak dan juga tak, tak di juga. sini. Dia duduk di tengah-tengah kan? Mm -hmm. Beza tak anafora dengan responsi? Beza lah kan? Ya. Anafora, perulangan kata di awal, awal baris. baris. Responsi, gaya bahasa, di perulangan di tengah, baris. baris. Okey. Okay, seterusnya. seterusnya. kita tengok singkop, lagi. Cikgu. Singkok, Siapa singkop. boleh kongsikan? Mungkin uh, Raklis boleh kongsikan dengan kita. Singkop ni apa ya agak-agaknya? Ah, ha, apa gaya bahasa singkop? Singkatan perkataan. Gaya bahasa singkop apa dia? Singkatan perkataan singkatan, singkatan per perkataan okey betul okey mana singkatan perkataan di sini ha, mungkin raklis, mana ha, raklis boleh so, tunjukkan okey rangkap mana dia duduk mana yang singkat di sini rangkap yang ke R4 4. kan okey baris mana 5. baris yang ke Empat, betul mana singkatan 5. dia iaitu tak. Mana yang singkatan dia? Ni kan? Perkataan tak, tak eh cakap. okey nah. betul. Ini dia panggil singkatan nisa. Hmm. Okey, ha kalau dia tidak singkatan dia akan jadi tidak. tidak. Okey, tapi bila disingkatkan dia jadi tak. tak okay dalam sastra dalam KMK okey okay. dan seterusnya yang terakhir ialah kata ganda. gaya bahasa kata ganda Ini uh -huh. senang dia nak cari gaya bahasa uh, kata paling ganda paling senang paling uh -huh. senang mana kata ganda mana kata ganda mungkin kita boleh minta siapa tu uh, namanya bakish ya eh? bukan eh <laughs> namanya a uh, bakish yatim ya eh? bukan eh maaf Nisa tak boleh nampak nama anda kat bawah tu <laughs> okey okey kata Parani, ganda silakan okey pengulangan kata pengulangan kata perkataan yang, kata, yang ada okay. di mana contoh rantok, dia di skrin mana contoh dia kata ganda di sini um, nak nak tanya berdetik-detik berdikit-dikit. berdikit, okay. berdikit dikit. Dikit, dikit. ini dipanggil gaya bahasa kata, kata ganda. ganda. Okey, okay. jelas. Faham. Mm -hmm. Nampaknya okay. saya saya rasa kawan-kawan kita ni faham akan gaya bahasa yang telah kita pelajari dan bincangkan. Tapi uh, lepas ni kalau boleh nak jawab tu confident je. Tak yeah. apa. Kalau kita buat kesalahan, tak mengapa. Itu sebahagian daripada sesi kita belajar. Betul, Nisa. Uh, sesi pembelajaran. Jadi yeah. yang di rumah pun kalau uh, apa ada yang tersalah, oh dah tahu dah jawapan yang betul, catat yeah. jawapan yang betul. Kita akan beritirak seketika. Jangan ke mana-mana mana kembali selepas ini di Teras Didik TV KPM. KPM. Masih lagi menonton Teras di Didik TV KPM. Jadi kita pun tak nak buang masa kerana kita ada lagi yang kita nak bincangkan. Jom Cikgu Syam kita teruskan. Okey kita teruskan Nisa. Perbincangan kita untuk seloka Boros Lanjimat iaitu kita nak membincangkan nilai. Mm -hmm. Okey jadi Cikgu Syam berikan sedikit apa dia nilai. Nilai ini merupakan perkara-perkara uh, yang berbentuk po positif. Okey, jadi dalam sloka tersebut kita melihat ada empat nilai di situ. Mm -hmm. Yang pertama sekali ialah nilai kesyukuran. Mm -hmm. okay. kesyukuran kenapa syukur? Sebab kita dikurniakan banyak, banyak harta. harta. Ya, dalam rangkap pertama kita ada emas, kita ada beras, kita ada uang. Jadi nilai kesyukuran ada pada rangkap yang pertama. Okey. Seterusnya pada rangkap yang kedua ialah nilai berhemah. Okey, mm -hmm. nilai berhemah pada rangkap yang kedua di mana kita perlu belanja dengan berhemah. Betul. Okay, dalam selokan itu dia menceritakan macam mana kita perlu menggunakan wang, beras ke, okay, hmm, emas, uh, emas okay, perlu digunakan dengan cara yang ber berhemah. Okay, jadi di situ secara keseluruhannya ada satu nilai iaitu nilai berhemah, berhemah pada rangkap yang kedua. Okay, dan pada seterusnya pada rangkap yang ketiga iaitu ada satu nilai ialah nilai berjimat cermat, cermat. dalam berbelanja. Okay, dan nilai yang terakhir pada rangkap yang kelima mm -hmm. di mana pada rangkap yang kelima diceritakan bahawasanya ada satu nilai di situ ialah nilai setia, setia kawan. kawan. Sebab kawan ini biasanya masa senang, ramai, ramai masa susah, kita. Ah, tak susah ada kita seorang je nisah kalau kita mm -hmm. susah. Okay. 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 Ini merupakan nilai yang terdapat dalam keseluruhan seloka yang kita kaji. Jadi Cikgu Syam dah pecahkan mengikut rangkap-rangkap dia supaya senang anak-anak pelajar mengenal pasti nilai pada rangkap yang pertama, pada rangkap yang kedua, pada rangkap yang ketiga dan juga pada rangkap yang ke kelima. Lima. Nanti anak-anak pelajar boleh buat latihan selepas ini. Ya, yang di rumah pun boleh buat Aa, latihan. Ah, sama okay. di rumah pun sama. Okey, Nisa. Okey. Seterusnya, okey, kita lihat lagi. Okey, ini contoh soalan. Okey, contoh soalan puisi Melayu tradisional. Okey. Senang saja soalan okay. dia. Pertama sekali, minta di sinilah dua bentuk puisi, puisi. berserta dengan contohnya. Contoh. Jadi, Cikgu Syam dah terangkan seketika tadi dengan jelas, dengan detailnya kan. Macam uh -huh. mana kita nak menjawab bentuk puisi. Cikgu Syam juga dah menyampaikan beberapa formula yang perlu anak-anak pelajar ikuti. Okey. Jadi di sini bila soalan keluar berkaitan dengan dua bentuk keluar dengan bentuk maka formulanya ialah RJB JPP JSK, A dan juga kes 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 kan jadi dia cuma nak berapa di sini nak dua nak dua aja kita hmm. ada berapa formula kita enam. ada enam. jadi kita boleh ambil mana yang kita su suka, suka. Ha, jadi cikgu nak citra yang anak-anak pelajar cikgu. Okey, siapa agak-agak yang, yang boleh memberikan jawapan untuk kita buat perbincangan siapa pada pagi ini? Siapa nak kongsikan jawapan boleh angkat tangan kalau tak kita panggil nama. Okey, siapa yang nak berkongsi pagi ini? Kita cuba. Okey, Safia. Okay, Safia, okay, silakan. Okey, Safia. Cuba Safia. Mempunyai rangkap. Contohnya satu rangkap. Okey. Hmm. Isi yang pertama Safia kata mempunyai rangkap. rangkap. Okey. Okay. Pelajar tulis mempunyai rangkap. Contohnya satu. Mempunyai, mempunyai rangkap itu contohnya satu, satu rangkap. rangkap. Okey. Okay. Betul tak ada satu rangkap sini? Betul kan? Betul. Betul. Okey. Jadi bentuk yang kedua? Bentuk yang kedua. Siapa nak kongsikan jawapan anda? Okey. Silakan Bakisha. Uh, jumlah baris setiap rangkap adalah sama, iaitu empat baris. Okey, jumlah baris mempunyai empat baris 4. dalam satu rangkap. Okey, ini baris yang pertama, ini baris yang kedua, baris yang ketiga, baris yang keempat. Jadi, jumlah barisnya ialah empat baris dalam satu rangkap. Okey, maka pelajar akan dapat markahlah. Kenapa sebab pelajar boleh jawab sebab pelajar dah mengikuti formula formula, formula. sama I ada nak time jawab time. dalam pantun pun boleh dalam seloka pun boleh okay. dalam gurindam pun boleh okay. baik. dalam syair baik. pun boleh formula oh. yang, sa sama yang sama sahaja untuk menjawab soalan berkaitan dengan bentuk, bentuk puisi. puisi baik okey okay. seterusnya cikgu Syam akan terus pada soalan yang kedua iaitu dia nak dua gaya bahasa gaya bahasa beserta contoh kita ada enam gaya bahasa yang kita ah, telah bincangkan. Okay. Pilih mana-mana dua je, Dua cuba, je. Bukan? Tapi dua perlu sahaja. berdasarkan kepada puisi yang diberi di sini. Mm -hmm. ah, Okey. Jadi Baik. gaya bahasanya apa? Siapa nak jawab gaya bahasa yang pertama? Hmm, kita minta, kita panggil lah. Kita panggil boleh. Ah, Ain. Berikan satu ah, gaya bahasa ah, okay. yang Ain boleh nyatakan untuk rangkap di atas. Tak ah. Kita ada enam gaya bahasa, asonansi ke, aliterasi ke, ke, anafora ya, kata, ke, responsi, kata. singkop atau kata ganda. Yeah. Mana yang agak-agak Ain boleh berikan? Yang ada dalam barang rangkap puisi ini. Yeah. Oh, yang ada dalam sini. Gaya bahasa kata ganda. Okey, gaya bahasa kata ganda. ganda. Dia minta contoh kan? Ha -ha. Mana contoh dia? Iaitu ya, itu contohnya, contohnya berdikit, berdikit dikit. Betul. Ya, betul. Okey, satu lagi. Satu lagi. Okey, satu, satu lagi. Satu lagi tadi kita belajar kata silap saya. Siapa anafora tu? yang cikgu dah. Ya, betul Nisa. Ya. Yeah. Ha. Okey, nampaknya ada pelajar yang cuba menjawab Anafora. Menjawab anafora. Ain menjawab okay. ha. Anafora. Okey, ini dia Anafora. Nak nak hmm. nak betul pengulangan okay. kata di awal di kan, awal Cikgu. baris okay. perulangan kata di awal. Baris. Baris. Okey. Okay. Setakat ini kita dah belajar berkenaan dengan uh, puisi tradisional. Ada empat jenis iaitu pantun, syair, gurindam dan seloka. Dan hari ini fokus kita adalah seloka. Seloka. Bertemakan boros dan boros juga dan jima. jima. Cikgu Syam dah jelaskan berkenaan dengan bentuk puisi dan gaya bahasa. Dan bagaimana nak menjawab soalan uh, yang berkaitan dengan bentuk puisi. Sebenarnya banyak lagi kita nak bincangkan. Tapi masa ni cemburu betul dengan kita, <laughs> okay, cikgu. Betul. Mungkin kena datang lagi. Nih. <laughs> InsyaAllah, Okey, Silakan, okay. Cikgu Syam. Kita minta untuk buat rumusan tentang apa yang kita telah pelajari pada okay. hari ini. Okey. Okey, Cikgu Syah mengharapkan mm -hmm. uh, hari ini anak-anak pelajar dapat mengikuti dua elemen kajian dalam sastra iaitu khususnya kita mengkaji uh, bentuk dan juga kita mengkaji gaya bahasa serta maksud sedikit tadi dan mm. uh, ada beberapa nilai dalam sloka tersebut. Okey, yeah. jadi diharapkan anak pelajar dapat mengikuti Okay, uh, dalam cuti persekolahan ini, okay, uh, buat ulang kaji, buat ulang ha. kaji, buat latihan, gunakan keedah pendekatan sama ada nak ambil daripada mana mana, yeah. okay, uh, daripada cikgu sekolah lain ke, mm -hmm. okay, uh, asal kan jangan lari daripada uh, cara menulis jawapan yang betul formula tidak mengapa nisa hmm, okey sama ada nak ambil lah. rjb jpp skr a kesimpulan ataupun sebagainya tak kisah yeah, mana-mana. baiklah terima, terima kasih okay. juga saya ucapkan kepada semua yang menonton episod kita hari ini diharapkan apa yang kita pelajari hari ini sangat-sangat bermanfaat untuk anda semua dan terima kasih kepada kawan-kawan saya dari smk datuk mahmud paduka raja satu terima kasih cikgu syam dari dan smk Bali. sri Kiambang, kelantan sebelum kita akhiri episod kali ini, cikgu syam ada pantun ya silakan cikgu nisa saya ada satu lagi pantun untuk saya dek, uh, lagukan uh, untuk anak-anak pelajar khususnya dan juga yeah. untuk Nisa. Okay. Uh, pantun ini saya akan lagukan. Mm -hmm. ya, Silakan saya kata akan kata. lagukan. Yeah. Kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang boleh kita berjumpa lagi. Terima kasih kita jumpa lagi di episod akan datang. Assalamualaikum. Bye. Saya salah seorang guru kesusasteraan Melayu komunikatif iaitu KMK. KMK adalah mata pelajaran elektif bagi pelajar tingkatan 4 dan 5 bermula dengan calon SPM 2021. Subjek KMK ini sememangnya subjek yang menarik dan pelajar sebenarnya boleh skor dengan mudah. Syaratnya, mereka perlu membaca teks, memahami dan menghayati karya. KMK terbahagi kepada tiga bahagian iaitu yang pertama, apresiasi sastra. Di sini pelajar perlu mengenal pengarang, menganalisis elemen-elemen sastra dan juga membuat kritikan. Dalam bahagian kedua pula iaitu bahagian pembangunan insan, pelajar akan menganalisis sasiah watak membincangkan isu-isu masyarakat dan kenegaraan manakala bahagian ketiga bahagian yang paling menarik iaitu pengkaryaan pelajar boleh menonjolkan kreativiti mereka dalam penghasilan karya dan dalam bentuk persembahan multimedia TV KPM